E4. E6. D4. D5. Knight C3. Knight F6. E5. Knight FD7. F4. C5. D takes C5. Bishop takes C5. Knight F3. Castle kingside. Bishop D3. Knight C6. H4. F6. Knight G5. F takes G5. Bishop takes H7. Check. King takes H7. H takes G5. Check. King G8. Queen H5. Knight D takes E5. F takes E5. Rook F5. G4. Rook takes E5. Check. King D1. Bishop E3. Bishop takes E3. Rook takes E3. Knight B5. Rook F3. G6. King F8. Queen H8. Check. King E7. Queen takes G7. Check.